Hai, saya Sheila Sharif. Kali ini saya nak kongsikan bagaimana kita nak meningkatkan rasa kasih sayang terhadap suami isteri selepas kita bersalin. Biasanya kasih sayang ni agak berkurangan kerana lebih memberi perhatian kepada bayi. Okey, jadi si suami pun dah mula kurang menunjukkan kasih sayang atau perhatian kepada isteri, dan isteri pula merasakan kurang perhatian daripada suami. Tapi bukan kesalahan daripada kelahiran tersebut, tapi cara kita memahami proses tersebut. Dan kita perlu tahu ada perkara-perkara yang Allah kurniakan kepada manusia untuk manusia itu rasakan nikmat yang diberikan. So Kak Sheila nak beritahu kat sini ada 4 hormon yang boleh kita tahu untuk kita hasilkan dia melalui aktiviti semasa kita berpantang. Okay, so dalam proses kita berpantang juga boleh menyebabkan kita mendapat depression. Okay, postpartum depression atau meroyan. Perkara ini yang ramai orang tak nak tahu, tak nak bincangkan pun kerana ia amat sensitif. Tapi kita perlu tahu bagaimana kita nak mengelak untuk kita dapat penyakit meroyan atau postpartum depression. So dalam kita nak mengelak untuk dapat postpartum depression atau kita mengelak mendapat rasa tak seronok, ada orang melalui proses berpantang ini adalah satu proses yang tak menyeronokkan. Contoh macam Kak Sheila dulu, ada anak yang Kak Sheila rasa seronok, ada anak yang Kak Sheila rasa terbeban, ada anak Kak Sheila rasa macam proses berpantang tu kita macam tak rasa. Ada yang kita berpantang kita rasa seolah-olah amat-amat tertekan pada ketika itu. Jadi kita perlu tahu bagaimana kita nak buat supaya kita rasa seronok dalam proses berpantang. Okey, so kita perlu memikirkan apakah menyebabkan kita rasa seronok. So kali ini Kak Sheila nak kongsikan 4 hormon yang kita boleh hasilkan melalui aktiviti-aktiviti yang kita ada. Suami juga perlu tahu tentang apakah 4 hormon tersebut dan bagaimana kita nak hasilkan. Okey, tak perlu nak hafal tentang hormon tersebut, tapi cukup untuk kita tahu aktiviti ini menghasilkan hormon apa. So Kak Sheila panggil dia DOSE. Okey, DOSE. So hormon yang D adalah dopamin. So dopamin ini terhasil asbab daripada kita memikirkan keseronokan. Okey, dipanggil hormon ganjaran. Apa itu? Bila kita memikirkan sesuatu yang menyeronokkan, contoh orang perempuan dia suka pergi shopping. So dia dah fikir dah, dekat mana dia nak masuk kedai, atau kat mana dia nak makan, apa dia nak tengok. Itu je menyebabkan dia dah rasa seronok. Sebab itu kadang-kadang ada orang shopping itu adalah satu terapi kerana dia menghasilkan hormon dopamin, menyebabkan dia merasakan satu ganjaran yang bakal dia dapati. Tak kisahlah dia beli ke tak beli ke, tapi dia dah rasa teruja, dia dah rasa seronok. So kat situ je dah ada hormon. So bagi yang dalam pantang ni, apa dia, kelahiran tu sahaja menyebabkan dia rasa seronok, atau dia tak sabar tengok baby dia besar, atau dia tak sabar tengok baby dia besok bangun pagi macam mana, dia tak sabar nak pakaikan baju besok tu baju apa. Okey, so ini semua membuatkan dia rasa seronok. So kita perlu naikkan rasa seronok itu, dan kita perlu memikirkan ganjaran bagi apa yang kita nak tahu. So kita perlu berikan ganjaran kepada pemikiran kita untuk merasakan keseronokan. Contoh dalam pantang kita fikir, okey, mungkin kita tengok, okey, aku nak baca buku tentang apa, nak tahu tentang apa, tengok video tentang apa. Contoh boleh tengok video Kak Sheila dekat YouTube, banyak Kak Sheila kongsikan ilmu-ilmu. So itu juga boleh memberi keseronokan. Okey, yang kedua adalah hormon oksitosin. Okey, oksitosin ini sangat famous, ramai orang tahu dia adalah hormon cinta, hormon kasih sayang. So hormon ini terhasil, biasanya kalau keadaan biasa dia terhasil akibat daripada melakukan persetubuhan atau hubungan kelamin. Okey, tapi jangan fikir ke arah itu. Ni Kak Sheila cakap orang dalam pantang. So sebenarnya proses melahirkan anak itu adalah satu aktiviti. Okey, so daripada dia melahirkan, proses itu menyakitkan dan sebagainya, tapi akhirnya dia merasakan kelegaan dan keseronokan. Begitu juga, sama juga dengan persetubuhan, biasanya kita akan merasakan keletihan dan akhirnya kita merasakan
keseronokan dan kelegaan. Tapi ada satu lagi aktiviti kita dalam pantang yang menghasilkan hormon oksitosin, iaitu kita menyusukan anak. Memang menyusukan anak ni agak memenatkan. Oksitosin ini akan terhasil akibat daripada aktiviti kita merasa penat dan dia menghasilkan kelegaan. Okey, so dia menghasilkan kelegaan, daripada situ timbulnya rasa kasih sayang. Okey, kalau persetubuhan kita merasakan kasih sayang antara suami isteri semakin kuat. Okey, kalau melahirkan kita merasakan satu rasa keseronokan, kelegaan menerima kelahiran itu, lagi-lagi anak kita dalam keadaan sempurna. Okey, apabila kita menyusukan, kita merasakan kelegaan. Contoh kalau kita dalam bengkak susu, kita rasa sakit buah dada kita, rasa macam nak demam kan, rasa macam nak pecah. Tapi bila anak kita menyusu, kita rasa lega, kita rasa tenang, kita rasa mengantuk, kita rasa macam ya Allah, sesuatu yang nikmat Allah bagi pada ketika itu. So itu adalah hormon oksitosin. Yang ketiga adalah hormon serotonin. Okey, hormon serotonin ini terhasil asbab daripada sentuhan. Okey, so contoh, si ibu menguruskan anak, mandikan anak, sapukan lotion, buatkan light massage kepada baby. Okey, atau buatkan urutan sentuhan kepada suami, urutan yang ringan-ringan kepada suami, atau suami melakukan urutan ringan kepada isteri, atau usapan, belayan, itu boleh menghasilkan hormon serotonin. Jadi jangan kita dalam berpantang seolah-olah ikut macam, yelah orang tua-tua dulu memang sangat terikat, sangat strict dengan tak boleh duduk dekat, tak boleh tidur sama. Kadang-kadang seolah-olah macam dah jadi satu kepantangan yang luar biasa. Tak boleh langsung tengok isteri tu kan. Sebenarnya boleh tidur satu bilik, boleh duduk bersama, bolehlah macam orang bercinta, tak ada masalah, asalkan tidak melakukan hubungan ramin atau tidak menggauli isteri seperti yang dilarang dalam agama Islam, sebab isteri masih dalam keadaan nifas. Kalau dah habis tu lain cerita, dah kering lain cerita, dah mandi boleh, tak ada masalah. Tapi dengan cara urutan atau belayan atau usapan boleh menghasilkan hormon serotonin dan menyebabkan kasih sayang itu terbit. Okey, serotonin. Hormon yang terakhir adalah hormon endorfin. Hormon endorfin ini merupakan hormon yang biasanya agak popular pada orang yang suka beraktiviti. Tapi jangan kata orang dalam pantang ni kena ada aktiviti. Tak. Hormon endorfin ini terhasil walaupun kita melakukan low impact. Contohnya, kita mandikan bayi, kita bergerak daripada satu tempat ke satu tempat, kita contohnya nak mandi, nak siapkan baby. Sebab orang dalam pantang ni rutin dia agak padat, aktiviti cycle dia tak pernah putus. Baby bangun tidur, baby meragam, baby sakit perut, nak tukar pampers, macam-macam aktiviti. So aktiviti dia tu sangat-sangat memenatkan, memerlukan tenaga walaupun sedikit. Okey, biasanya ibu yang selepas melahirkan ni memang mempunyai tenaga yang amat berkurangan, kekuatan yang tak berapa kuat untuk melakukan kerja-kerja yang berat seperti kemas rumah dan sebagainya. Tapi sekurang-kurangnya aktiviti-aktiviti ringan juga boleh menghasilkan hormon endorfin. So suami isteri perlu memikirkan saat-saat yang sweet, happy, supaya menghasilkan hormon yang menyeronokkan, hormon cinta, hormon kasih sayang, hormon lega, okey, hormon exercise yang boleh membuatkan kita rasa penat. Okey, penat tu apa dia? Melakukan aktiviti, menguruskan anak, suami bantu isteri buat kerja rumah. Hormon endorfin terhasil, suami pun penat, dia pun boleh tidur. Selepas dia tidur, dia rasa lega. Okey, hormon serotonin ada. Okey, so isteri pula buatlah urutan atau pegang sikit suami, atau suami usaplah sikit isteri dekat bahagian belakang. Terima kasih lahirkan anak saya rasa hidup saya dah komplit dah, adanya isteri, anak. Okey, apa lagi yang kita nak? So kita kena rajin mengeluarkan kata-kata manis kepada isteri. Perkara-perkara ini boleh membuatkan isteri berasa tenang, rasa seronok, rasa bahagia.
So menyebabkan dia akan merasakan proses berpantang ini amat-amat dihargai dan dia akan kenang sampai bila-bila. Sebab contoh macam Kak Sheila dulu ada juga dalam keadaan berpantang, Kak Sheila merasakan banyak merasakan rasa tak seronok, atau adakah ketika ada anak yang Kak Sheila rasa seronok, macam Kak Sheila ceritakan tadi, tapi sebenarnya kita perlu membantu diri kita. Okey, kita kena fikirkan apakah keseronokan semasa kita berpantang yang perlu kita lakukan. Kita kena sentiasa excited untuk tahu besok anak kita macam mana, kita nak pakaikan baju apa, appointment doktor apa doktor nak cakap. So sakit ini adalah proses supaya aku lebih baik. So suami isteri kena tahu kasih sayang ini perlu dipupuk. So itu juga menghasilkan hormon-hormon yang seperti Kak Sheila cakap tadi, untuk kita rasa lebih kuat kasih sayang kita antara satu sama lain. Jangan kita pudarkan rasa kasih sayang kita ini asbab daripada kelahiran anak. Jadi kita gunakan alasan kita nak bagi perhatian sepenuhnya kepada anak, tapi sedangkan pasangan kita terabai. Okey, so itu sahaja yang Kak Sheila kongsikan. InsyaAllah nanti Kak Sheila kongsikan di lain masa atas topik yang lain pula.